Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, Ahmad Maslan temui Speaker Dewan Rakyat. Berita sepenuhnya, Setiausaha Barisan Nasional BN Datuk Seri Ahmad Maslan mengadakan pertemuan dengan Yang di-Pertua Dewan Rakyat Datuk Azhar Azizan Harun hari ini. Ahmad berkata dalam pertemuan itu beliau membangkitkan mengenai keperluan diadakan semula persidangan Dewan Rakyat. Katanya perkembangan politik semasa turut dibincangkan dalam pertemuan kira-kira sejam itu. Saya timbulkan perlunya parlimen bersidang. Benarkan ia boleh bersidang ketika darurat, katanya dalam tweetnya hari ini. Pada Mac lalu, BN merayu kepada Yang di-Pertuan Agong supaya untuk menitahkan sidang parlimen diadakan dengan segera. Pengerusinya Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dilaporkan berkata, Seri Paduka Baginda boleh memperkenankan perkara itu dengan menggunakan kuasa di bawah Seksyen 14 dalam kurungan 1 kurungan B, Ordinan Darurat Kuasa-Kuasa Perlu 2021, dibaca bersama perkara 40 dalam kurungan 2 Perlembagaan Persekutuan. Gesaan sama dibuat pemimpin Pakatan Harapan PH pada 4 Mac lalu, mengadakan pertemuan dengan Azhar di Parlimen bagi membincangkan keperluan mengadakan sidang Dewan Rakyat. Ahmad yang juga Setiausaha Agung UMNO berkata, Speaker Dewan Rakyat tiada kuasa menasihati Yang di-Pertuan Agung untuk Parlimen bersidang. Katanya kuasa itu terletak di tangan Kabinet dan Nasihat Perdana Menteri. Penantian yang panjang untuk wakil rakyat membawa suara rakyat, ahli Parlimen terus menunggu, katanya. Sumber daripada berita harian online. Sekian isu hangat pagi ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.